So hari ni kita akan bersama dengan Bella dan juga Tan untuk segmen Jom Tanya. Hari ni kita nak cakap pasal skin barrier. So skin barrier dia adalah permukaan kulit yang paling atas sekali, yang mana dia akan berperanan untuk lindungkan kulit daripada kotoran, bakteria, debu. And then dia juga halang daripada air dan juga minyak ni daripada keluar daripada permukaan kulit lah. So ini yang kita panggil skin barrier. Skin barrier kita damage sebab faktor umur, sun damage. Kalau you over exfoliate and cuci muka banyak kali sehari ke, and lepas tu kadang-kadang sebab environment. And then you guna skincare product yang pH tinggi, so you punya kulit tu hari kering. So skin barrier damage. Okay, so tadi macam Tan cakap, faktor umur ni dia boleh menyebabkan masalah kepada skin barrier. So kiranya lagi tua, dia akan lagi ada masalah barrier lah, macam tu. Sebab collagen dah kurang semua. Okay, so kalau macam tadi yang pasal pH tinggi tu macam mana pula Tan? Kalau pH tinggi, dia akan lagi rosak, kenapa eh? Sebab pH tinggi dia punya akan cause kulit lagi kering. So dia punya barrier pun kurang air, kandungan air sama lah. Kalau apa-apa yang rosak pun kita boleh pulihkan balik. Okay, skin barrier ni faktor utama dia ialah hydration. So bila kulit ni dia kering, dia kurang air, dia kurang minyak, so yang tu menyebabkan skin barrier tu dia lemah lah, dia rosak. Tapi nak pulihkan balik senang je, bagilah dia hydration balik, bagi cukup air dan juga minyak, so kulit you akan nampak lebih bersih dan juga lebih glow lah. So untuk cara-cara nak bagi skin barrier ni pulih, so you kena pakai, rajin pakai moisturizer lah, jangan tinggal moisturizer dan juga toner. So moisturizer ni penting, even though kalau kulit you berminyak ke, kering ke, dia sangat penting. Kalau contoh macam orang yang kulit minyak, dia boleh cari moisturizer yang dia sedikit creamy, so that dia punya kulit tu sentiasa hydrate, dia tak rasa kering. Sebab bila you dah kering, you pakai water base, dia akan lagi cepat absorb and then dia akan jadi kering, sama je. So kalau yang kering, dia kena cari yang minyak sikit. So yang mana yang kulit minyak, dia kena cari moisturizer yang yang water base. Sebab bila dia kulit dia dah minyak, so air ni dia akan balancekan balik minyak dalam kulit dia lah. So dia akan pulihkan balik dia punya skin barrier. So kesimpulannya, kita punya skin barrier ni untuk mengekalkan kandungan air dengan minyak dekat kita punya kulit lah. So supaya kita punya kulit tak dehydrate sangat. So kalau you punya skin barrier bagus, sehat, kita akan nampak berseri macam glowing, and then fine lines pun tak nampak. So skin barrier tu sangat penting, kita kena jaga. Macam yang kita bagi tips tadi. Okay, so kalau contoh skin barrier, you guys semua kena jagalah. Sebab kalau contoh tak jaga, korang akan senang dapat wrinkles tau. So punca utama daripada wrinkles ni, dia akan jadi fine line dulu. So bila dia dah jadi fine line, and dia akan jadi wrinkles. So kalau tak nak muka kedut, rajin pakai moisturizer. So tak kisahlah, even though maybe kulit you macam umur you muda lagi, tapi kalau you malas pakai moisturizer, orang nak cakap, oh umur you dah berapa, nampak lebih tua lah. So kalau nak nampak muda, even though kita dah berusia, kena rajin pakai toner, moisturizer, bagi skin skin barrier tu bagi dia strong. So barulah nampak sentiasa awet muda. Okay? Alright, so sampai di sini je Jom Tanya bersama Tan dan juga Bella. Kita jumpa.